Jadi bila kita tengah bawa kereta, kita dengar bunyi horn kereta, kita terkejut. Eh, siapa horn aku? Kan, apa salah ni? Kenapa? Aku masuk line orang ke? Aku drive masuk line orang ke? Macam kita terkejut. Faham tak? 名为阿米拉阿兹赞的医生日前上传视频，表示说国内的一些电台会在广告期间呢穿插汽车喇叭声，导致说在车上收听广播的司机分心或者是受到惊吓。Kita nak pesan satu je, tolong jangan letak iklan yang ada horn kereta. Bunyi horn kereta tu tak payahlah, eh? Sebab kita ni tengah bawa kereta. Jadi bila kita tengah bawa kereta, kita dengar bunyi horn kereta, kita terkejut. Eh, siapa horn aku? Kan, apa salah ni? Kenapa? Aku masuk line orang ke? Aku drive masuk line orang ke? Macam kita terkejut. Faham tak? Lagi satu, jangan letak bunyi ambulans ataupun siren kereta polis dekat dalam iklan hampa. Bila hampa buat macam tu, hampa telah menyebabkan orang terkejut. Eh, kat mana? Mana ambulans tu? Mana ambulans tu? Mana kereta polis tu? Dia nak bagi, kita nak bagi laluan, kita duduk belah mana ni? Kereta tu duduk belah mana? Ambulans tu duduk belah mana? Kita nak bagi laluan belah mana ni? Tengok-tengok iklan hampa. Kalau dah perangai suka letak iklan ada horn, iklan ada bunyi ambulans, bunyi siren polis, kalau macam tu tak payahlah claim radio nombor 1 di Malaysia, claim je radio nombor 15 di Malaysia. 那么在视频当中呢，阿米拉医生也是有说到，现在大多数人都是在车上来收听广播电台的，因此呢，从业者不应该在广告中穿插汽车喇叭声以及救护车的声音或者是警笛声的。这段视频呢，引起了很多人的讨论，很多网民是赞同医生的看法，也有人分享了自己开车的时候被突然响起的警报声吓到分心的经历。